this one. Aku dah cakap dah lah makan. Ini ada capuk-capuk, orang yang capuk-capuk. Don't disturb me, I'm very, very busy right now. Dah best gila dah. Bila sebab kita
Patut pergi ambil semalam. Eh, mana Shiba? Patut pergi ambil semalam. Kau cakap pergi ke suruh je siat jam tu. Aku tak larat pagi. Mulut cakap untuk api je, Mak. Eh, tapi kan. Tapi ini si Marissa pun sama look mimpi Sabrina. Marissa. Ah, Marissa Yasmin. Kan. Kita dengar Al-Fatihah.